menjaga kesihatan dan kemajuan teknologi, Madi mengambil inisiatif menginovasikan khasiat black ginger ataupun kunyit hitam yang mana ianya menjadi alternatif makanan kesihatan terkini. Kita saksikan dalam segmen Detek. Madi telah menginovasikan khasiat black ginger atau kunyit hitam sebagai alternatif makanan kesihatan terkini. Kunyit hitam merupakan sejenis tumbuhan yang berasal dari Thailand. Ia berwarna hitam ungu dan kepekatan warnanya bergantung kepada jenis tanah yang digunakan. Kunyit telah digunakan sejak beratus tahun dahulu sebagai sumber tenaga dan minuman tonik untuk kesihatan dan membantu merawat pelbagai jenis penyakit. Saya nak mencari pokok tu dan kita banyakkan menggunakan teknologi tisu kaca. So, bila saya dah jumpa that guys, kita beli pokok tu harga dalam 100. Dia hanya bagi kat kita satu pokok je masa tu. Dia bagi beli, kita beli 100 satu pokok and then datang dekat Madi, of course saya dengan kepakaran tisu kaca ni, kita boleh banyakkan, kita boleh biarkan. Daripada satu pokok, kita berjaya menghasilkan, pada begini kita ambil 1 tahun ke 2 tahun untuk study nak dapatkan anak benih tu. Kunyit hitam ni dia mengandungi kandungan Metoxin Flavone. Metoxin Flavone ialah yang memberikan 1001 khasiat kepada kunyit hitam dari segi kesihatan dan kecantikan. Pada asal dia, pokok ni dia susah nak membiak. Bila pokok yang susah nak biar, kita nak buat production banyak-banyak susah. Bila contohnya ada satu pokok ni, ada satu pokok, kita nak biarkan kepada 100 pokok tu is very slow. Bila kita gunakan rhizome, dia dah mati ni tumbuh 2-3 pokok aje. Dia berjaya menghasilkan anak benih daripada satu anak benih kita boleh propagate daripada 3,000 ke 5,000 anak benih. Main khasiat adalah Campylia sec tu, Campylia kandungan Campylia dalam kunyit hitam tu sendiri dia Metoxin Flavone tu memang khasiat untuk kanser. 5-7 Metoxin Flavone tu yang ada dalam kunyit hitam itu boleh merencatkan pertumbuhan sel kanser, terutamanya bagi yang sel breast cancer. Amat sesuai untuk orang macam orang yang puasi, orang yang sembelit, masalah usus dari segi pembuangan dari segi eczema, dia boleh ni. And then immunisasi sistem. Yang kedua, dia dari segi energi. Kelebihan adalah Madi punya ada kelebihan memastikan bahan aktif tu stabil. Maksudnya bila kita makan ada bahan aktif yang ada dalam kunyit hitam tu. Sebab bila proses banyak, proses pemanasan, proses membuat ekstrak, kebanyakan bahan aktif tu akan hilang. Kat Madi R&D kita ada standard piawaian yang kita tetapkan. Selepas kejayaan menghasilkan pokok kunyit hitam, Madi bekerjasama pula dengan syarikat Black G untuk menghasilkan produk berasaskan kunyit hitam. Mereka telah membuat kajian selama 3 tahun bagi mengenal pasti lebih terperinci khasiat dan faedah kunyit hitam. Sepanjang proses kunyit hitam ini, Madi menggunakan kaedah bioteknologi bagi memastikan kandungan bioteknologi, sains dan teknologi Madi.